Okey. Ini nak brief berkaitan dengan mounting box dan plate. Ini box. Bila dia dah combine macam ni, dia jadi box. Security screw 1, 2, 3, 4, 5, 6. Lepas tu sini semua will be provided by security screw. Ini untuk buat excursion dia. Dia ada satu plate. Excursion macam tu. Nanti dia ada satu plate macam ni dengan frame macam tu. Jadi tujuan dia adalah untuk bila kita nak ni, kita boleh pasang. Dekat sini kena ada hole untuk dia punya latch keluar ni. Latch ni keluar. So yang ini sebelum kita pasang, kita kena pastikan dekat sini. Boleh datang rapat dekat situ sekejap. Tengok. Ngam-ngam. Dia punya bolt keeper ni. Ngam-ngam. Screw lah. Jangan welding. Screw. Ngam-ngam. Supaya bila lidah ni hentam, dia tahan macam tu. Okay. Lepas tu, sebelum nak pasang ni, kita kena make sure kita punya hinges also tebuk ngam-ngam. Missioning. Supaya nampak, dia boleh screw. Dia tahan pakai screw je. Buka, tutup pakai security screw. Lepas tu, kena ada lubang untuk security start ni. Ada orang pergi potong. Supaya boleh maintain. Nampak? Ngam-ngam. Jadi, bila dia tutup. Nampak? Ha? Bila dia tutup, tolerance dia daripada depan ni nampak? Sini. Tolerance dia ngam-ngam. Bila tu dah ready, barulah kita ambil ni. Kita letak frame ni, box ni, dan kita letak plate bersama lock, tutup. Ngam-ngam, nampak? That's our method statement lah. Yang I can help to explain for now. Any further inquiry? Please do not help. By the way, ini ke sini, jarak dia ialah 100 mm. Tengok welding kita. Ini ke sini, jarak dia ialah 50 mm supaya tangan tak boleh keluar. I hope this helped the explanation. Thank you very much.